kebenaran dalam menyebut nama-namanya. Nanti mereka akan mendapat balasan terhadap apa yang mereka kerjakan. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Malik, Ya Quddus, Ya Salam, Ya Mu'min, Ya Muhaimin, Ya Aziz, Ya Jabbar, Ya Mutakabbir, Ya Khaliq, Ya Bari, Ya Musawwir, Ya Ghaffar, Ya Qahhar, Ya Wahhab, Ya Razzaq, Ya Fattah, Ya Alim, Ya Qabid, Ya Basit, Ya Khafid, Ya Rafi', Ya Mu'iz, Ya Mudhil, Ya Sami', Ya Basir, Ya Hakam, Ya Adil, Ya Latif, Ya Khabir, Ya Halim, Ya Azim, Ya Ghafur, Ya Shakur, Ya Alim, Ya Kabir, Ya Hafiz, Ya Muqim, Ya Hasib, Ya Jalil, Ya Karim, Ya Qayyim, Ya Mujib, Ya Wasi', Ya Hakim, Ya Wadud, Ya Majid, Ya Ba'ith, Ya Shahid, Ya Haq, Ya Wakil, Ya Qawi, Ya Matin. يا عليم يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع يا معيز يا مذل يا سميع يا بصير يا حكم يا عدل يا لطيف يا خبير يا حليم يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا رب العالمين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Al-Baqarah 152 yang bermaksud, kerana itu maka ingatlah kepadaku, pasti aku akan ingat pula kepadamu, dan bersyukurlah kepadaku, jangan engkau ingkari akan nikmat anugerahku kepadamu. Al-Baqarah 152. Dalam ayat yang lain Allah juga berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Al-Baqarah 186 yang bermaksud, dan apabila hambaku bertanya tentangku,
katakan aku hampir kepadanya dan aku akan menunaikan permintaan hambaku bila hambaku minta pohon kepadaku. Sadaqallahul Azim. Al-Baqarah 186. Apa khabar tuan-tuan puan-puan semua? Terlebih utama kepada Al-Fadhil Tuan Pengurusi Surau An-Nur Fasa 3A Bandar Seremban Selatan dan Jatan Kuala Surau, Ashabul Fadilah, tuan-tuan imam, dan yang dihormati dikasihi para jemaah Surau An-Nur Fasa 3A Bandar Seremban Selatan. Dan kita alu-alukan pada petang ini dalam kuliah asar online kita kehadiran para jemaah di luar sana yang bersama dengan kita dah mula masuk utara, selatan, timur dan barat daripada Sabah Sarawak. Alhamdulillah. Ahlan wa sahlan, marhaban biqudumikum antum. Selamat datang bersama saya pada petang ini dalam program yang dianjurkan khas oleh Surau An-Nur Fasa 3A Bandar Seremban Selatan di atas nama kuliah asar online. Alhamdulillah. Tuan-tuan puan-puan semua, mari sama-sama kita rafakkan syukur kepada Allah Azza wa Jalla kerana Allah Subhanahu wa Ta'ala masih berikan kita rezeki kehidupan walaupun dalam suasana kita masih diuji dengan pandemik COVID-19 yang angka pada hari ini makin meningkat, makin menakutkan, makin membimbangkan. Hari ini menurut sumber rasmi KKM awal zuhur tadi, angkanya mencecah 9020 kes. Allahu Akbar. Sangat menakutkan kita dan sangat membimbangkan kita. Saya mengajak tuan-tuan petang ini kepada kita yang selamat, sejahtera, walafiat, kita doa kepada Allah keselamatan yang berpanjangan, keselamatan berterusan, diangkat daripada penyakit, dan Allah kekalkan kita kesihatan yang sebaik-baiknya demi kelangsungan hidup kita beribadat kepada Allah, nak tunduk kepada Allah dan mematuhi perintah Allah Azza wa Jalla. Dan kepada rakan kita yang sedang diuji sekarang ini di hospital, pusat kuarantin, yang mereka diuji oleh positif COVID-19, tuan-tuan, sama-sama kita tak lupa untuk angkat tangan kita, mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala kesihatan buat mereka, dan mohon kepada Allah Azza wa Jalla diangkat penyakit pada mereka, dia berikan kesihatan terbaik, kesihatan yang sebaik-baiknya. Kita mohon kepada Allah Azza wa Jalla. Ini tugas kita. Yang sehat, mohon kepada Allah kesihatan kepada orang yang diuji penyakit dan sakit sekarang ini. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kepada kami diuji sekarang dengan COVID-19, baik di hospital, di ICU, kuarantin dan seumpamanya, diberi kesihatan ya Allah, diangkat penyakit kepada mereka dan beri mereka kerahmatan, keselamatan yang berpanjangan. Pada kami pula ya Allah, kekal kesihatan kami dengan sebaik-baiknya. Doakanlah tuan-tuan, dan pastilah di antara satu amanah besar dalam beragama, kita doakan orang lain kesihatan, keselamatan, keamanan, keampunan, ketenangan, keredaan. Kita mohon kepada Allah Azza wa Jalla. Ini adalah suatu benda yang penting dalam kehidupan beragama kita. Ini amanah Allah SWT kepada kita demi untuk kelangsungan hidup kita, supaya kita hidup dalam suasana tenang, bahagia bersama-sama. Itu semangat agama. Itu semangat ditanam oleh Nabi SAW. Nabi bersabda, sabda Nabi SAW, al-mu'minu mir'atu akhihil mu'min. Orang mukmin adalah cermin bagi mukmin yang lain. Ini di antara kewajipan bersamalah. Maka saya angkat tangan pada petang ini di waktu yang penuh berkat, jam 5.34 petang ini. Mohon pada Allah, ya Allah Tuhan kami, berikan kesihatan, anugerah kesihatan kepada rakan kami sedang diuji di hospital, pusat kuarantin, di ICU. Beri kepada mereka ya Allah kerahmatan, keselamatan, keampunan, keberkatan dan kesihatan baik ya Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan puan-puan semua, alhamdulillah kita petang ini dengan topik kita ialah doa
dalam pandangan Islam. Doa dalam pandangan Islam. Tuan-tuan puan-puan semua, tajuk ini saya tak anggap tajuk yang simple. Saya beranggapan tajuk ini tajuk yang berat dan tajuk yang besar untuk dibicarakan. Sebabnya, dalam hubungan agama ini, atau dalam konteks al-ilaqah ad-diniyah ini, hubungan keagamaan ini tuan-tuan, dua benda besar yang kita nak kena pasakkan dalam hidup kita apa dia? Pertama zikir, kedua doa. Ini antara benda kita kena pasakkan dalam hidup kita. Zikir dan doa. Ini adalah kerja kita. Ini adalah tugas kita. Ini adalah amanah Allah buat kita. Zikir dan doa. Yang keduanya ialah zikir doa ini dia ada suatu keterkaitan, al-ilaqah al-mutadakhilah. Ini pandangan dikemukakan oleh Al-Imam Al-Ghazali rahmatullah yang berkata bahawa zikir doa ini satu hubungan yang mutadakhilah, hubungan yang bersambungan, hubungan yang sifatnya berkaitan. Saya nak terjemah apa ya? Al-mutadakhilah mana? Hubungan yang saling kait-mengait. Dia masuk bersama. Zikir dan doa. Suatu ada ulama yang kata, antaranya kata para ulama kita, zikir adalah doa dan doa adalah zikir. Walaupun ada hujah masing-masing. Zikir ada ayatnya, Allah sebut dalam Al-Quran. Doa ada ayat Allah sebut dalam Al-Quran. Tetapi kata ulama, zikir dan kedua-dua ini, zikir doa ini mutadakhilatun, maknanya ada nilai kebersamaan sehingga zikir al-doa, doa adalah zikir. Seolah-olahnya kedua ini tak boleh pisahkan. Kita ambil contoh yang mudah. Kita berdoa. Kita berdoa. Contoh kita ambil contoh doa yang simple sangat. Apa doa kita? Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Itu doa daripada Al-Quran. Surah Al-Furqan. Kita minta keselamatan buat kita dan keluarga, anak-anak kita dan sebagainya. Doakan, doa. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Doa. Dan ia juga zikir. Sebab Al-Quran adzikir kepada Allah. Kita baca Quran. Apa ayat kita baca? Qul Allah ke, ayat-ayat kursi ke, apa saja baca itu dianggap sebagai zikir. Jadi bacaan doa tadi, al-doa, dia zikir kepada Allah Azza wa Jalla. Maka nampak tuan-tuan? Kemudian kita berdoa, kita berzikir. Apa zikir kita? Kita kata subhanallah, alhamdulillah, subhanallah. Kata ulama, dia juga bukan doa. Sebab kita seolah mengangkat Allah dan mohon keselamatan. Sebalik kita sebut kalimah subhanallah, kita minta apa? Keselamatan, keamanan, kebahagiaan. Tak langsung. Maka zikir doa ini tuan-tuan, benda yang mutadakhilah, disebut ulama, benda yang disatukan. Walaupun hujahnya berbeza. Contoh kita ambil. Kalau bab zikir, banyak ayat berkaitan dengan zikir. Antaranya kata Allah Azza wa Jalla dalam ayat daripada surah Al-Ahzab, ayat ke-41. Apa kata Allah Azza wa Jalla tentang zikir? Ya ayyuhallazina amanu dhkurullaha dhikran katsira. Wahai orang-orang yang beriman, ingatlah kepada Allah dengan ingatan yang sebanyak-banyaknya. Zikir makna ingat pada Allah. Zikir dengan makna ingatan dengan akal, dengan minda kita, di samping zikir tasbih tahmid kita. Pada Allah Azza kita banyakkan sebutan namanya. Subhanallah, alhamdulillah seumpamanya. Kata Allah banyakkan. Dalam surah Al-Ahzab 41. Demikian dalam surah yang lain. Contoh saja, contoh banyak ni. Saya nak contoh saja.
Satu dua ayat. Al-A'raf ayat 205 tentang zikir. Apa kata Allah Azza wa Jalla tentang kita kena berzikir? Al-A'raf ayat 205. وَاذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ تَضَرُّعًا وَخِيفَةً وَدُونَ الْجَهْرِ مِنَ الْقَوْلِ بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ وَلَا تَكُنْ مِنَ الْغَافِلِينَ. Surah Al-A'raf ayat 205. Apa kata Tuhan? Dan sebutlah nama Tuhan kamu dalam diri kamu, dalam hati kamu, dengan penuh rendah diri, dengan rasa takut kepada Allah Azza wa Jalla. Sama ada waktu petang ataupun pagi, waktu pagi atau petang, dalam keadaan, kata Tuhan, jangan lupa kepada Allah Azza wa Jalla. Jangan jadi orang lalai kepada Allah Azza kepada jangan kamu jadi orang lalai daripada ingat pada Allah Azza wa Jalla. Ayat tentang zikir. Itu hujahnya. Sementara dalam bab doa ada hujahnya. Antaranya ialah ayat saya baca tadi, muqaddimah tadi. Apa dia ayatnya? Surah Al-Baqarah 186. Allah sebut apa? Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib. Aku dekat dengan kamu. Ujibu da'watad da'i idza da'an. Aku dengar rintihan hamba-Ku. Aku akan tunaikan apa diminta kepada aku dengan doa. Termasuk ayat daripada surah yang lain. Apa kata Allah Azza wa Jalla dalam surah Ghafir 60 contohnya. Surah Ghafir 60. Apa kata Allah? Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Dan berkata Tuhan kamu, doalah kepada aku akan terima rintihan munajat doa-doa kamu. Astajib lakum. Ghafir 60. Jadi tuan-tuan, saya ambil hujan sebab apa? Saya nak gabungkan sekali. Maka zikir satu amalan, doa satu amalan. Tapi kesemuanya terarah kepada Allah Azza wa Jalla. Maka gabungan tu ada. Cuma petang kita bincang tentang doa dengan maksud kita bercakap dalam keadaan kita minta sesuatu secara spesifik. Secara spesifik kita minta keselamatan, kita minta keamanan, kita minta keberkatan, kita minta kesenangan hidup, kita minta dekat penyakit yang melanda, kita minta Allah berikan kita rezeki yang murah, rezeki yang halal, anak-anak yang berjaya, anak-anak bertakwa, keluarga yang beriman, masyarakat yang bahagia, masyarakat yang bertakwa, negara yang makmur, dunia yang baik dan dunia yang benar, umat Islam Palestin akan beri kemenangan. Kita minta begitu. Bila sebut doa, kita ada suatu tujuan. Maknanya sesuatu kita minta dengan maksud tersirat. Keselamatan, keberkatan, keamanan, kebahagiaan dan segala-galanya. Itu doa. Walaupun sebincang zikir tadi masuk bersama, betul. Tapi kita nak kul pada doa. Sebab spesifiknya doa ini adalah satu rintihan. Baik tuan-tuan dirahmati sekalian. Subhanallahil azim. Satu hakikat yang kita kena faham, betapa hidup ini adalah hidup yang penuh dengan doa dan munajat kepada Allah Azza wa Jalla. Allah jadikan kita ni tuan-tuan dalam keadaan penuh dengan doa dan munajat malam, siang, pagi, petang, dini hari dan senja. Tiap waktu dan tiap saat ketika. Ini merupakan satu di antara perkara yang kita sedang nikmati sebenarnya. Doa. Samping zikir tadi. Betul, kalau kita tengok balik senarai kehidupan beragama kita, mana tidak ada suatu ruang dalam hidup melainkan kita berdoa. Nak makan, lepas makan, keluar pada rumah, masuk masjid, keluar masjid, masuk toilet, keluar toilet, kita nak tidur, kita nak bangun tidur, kita nak pakai pakaian, semuanya dihiasi dengan al-ad'iyah, dengan doa, doa dan doa. Cuma kita perasan ke tidak? Pasal saya kadang-kadang bila saya bercakap tentang doa dalam Islam ni, saya tak bawa benda-benda yang agak besar. Saya bawa benda yang simple, kecil, tapi saya ajak tuan-tuan pegang benda macam ni.
Mengapa? Sebab Bismillahirrahmanirrahim. Sebab bila kita mampu menjaga hidup dengan nilai doa malam, siang, pagi, petang, daripada bangun tidur, nak tidur balik, masuk toilet, keluar toilet, pakai pakaian, tanggal pakaian, nak keluar rumah, masuk masjid, keluar masjid, nak berwuduk, lepas wuduk, nak makan, nak minum, semua dengan doa. Tuan-tuan nampak ke tidak? Seolah-olahnya doa adalah merupakan jantung hati kita. Doa pakaian kita. Doa kehidupan kita. Doa adalah sesuatu yang dekat, melekat dengan hidup kita. Daripada kita bangun tidur sampai tidur kembali, doa dan doa. Betapa doa ini adalah merupakan pakaian kita. Maka sifatnya, kata Hasan Basri, dia akan melekat dengan kita siang, malam, pagi, petang. Kalau kita masakan doa itu pakaian kita. Ad-du'a libasuna nahnu, dia melekat dengan kita. Jadikan kita, tuan-tuan, sekurang-kurangnya, ini saya nak ajak tuan-tuan peganglah kaedah ini. Sekurang-kurangnya kita cuba kekalkan bacaan doa kita ini dalam beberapa situasi yang dekat dengan kita. Kita tak mampu mungkin nak berdoa dalam semua keadaan kerana faktor lalai, lupa. Tapi cuba kita ikat doa kita dengan beberapa situasi. Antara 4-5 situasi. Ketika makan, minum, dan ketika selesai makan, minum. Cuba ikat. Walaupun sebiji buah tamar kita makan, sesup nasi kita makan, segelas air kita minum, ya, saya minum air tadi, tapi doa dibaca. Allahumma barik lana fi ma arzaqtana wa qina azabannar. Selesai kita minum makan, doa alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Tak baca secara fizikal, secara ucapan pun dalam hati kita, alhamdulillah, cukup. Kita nak melangkah keluar dari rumah, doa. Nak bawa kenderaan, motor ke, kereta ke, baca doa. Subhanalladzi sakhana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kita kekalkan. Ini situasi-situasi bagi saya perlu kita jagai. Kita nak jaga semua benda, mungkin tak sempat. Nak pakai pakaian, tak baca doa sebab tak ingat. Tak apalah, kita usahakanlah hafal, tapi tak mampu, tak apa. Tapi 2-3 keadaan tadi tolong amalkan. Makan, minum, nak keluar rumah, nak ke toilet, keluar toilet, bangun tidur, nak tidur, tolong kekalkan. Saya ajak tuan-tuan, demi Allah, petang yang penuh berkat ini, mengekali doa pada masa-masa itu dan pada waktu tersebut, ketika nak pakai, ketika nak tidur, bangun tidur, ketika nak makan, minum, semua ini merupakan satu tanda aras yang kita sedang memakai pakaian doa dalam hidup. Kata Imam, siapa tadi? Al-Hasan Al-Basri. Kita sedang pakai pakaian, bagi samping pakaian kita pakai sekarang lah, baju dengan jubah, dengan baju kurungnya. Pakaian yang lain lah doa kita kepada Allah Azza wa Jalla. Tuan-tuan, jangan pandang ia benda yang lekeh. Jangan pandang ia lekeh. Apa tu? KPI Ustaz, KPI. Saya setuju tu. Terima kasih kepada Zul. Saya setuju tu. Saya boleh kaitkan beginilah, Zul, daripada surau An-Nur, sahabat kita yang banyak merancang ni, seolah KPI kita, Key Performance Indicator kita dalam kita beragama. Nak makan, nak minum, selesai makan, nak tidur, bangun tidur, nak keluar dari rumah, naik kenderaan, seolah kita letak sebagai KPI kita. Aku tak akan bawa kenderaan melainkan baca doa dulu. Aku tak akan makan melainkan baca doa dulu. Aku tak akan tutup mata untuk tidur lena melainkan baca doa. Aku bangun tidur, baca doa belum ke toilet seumpamanya. Saya setuju sangat-sangat. Tuan-tuan, puan-puan, ini benda-benda nampak mudah, simple, tapi itulah pakaian kita.
Sebab itulah kata Hasan Basri, seorang yang meletakkan doa itu sebagai benda besar, dia akan jadi pakaian dia. Seolah pakaian kita pakai di badan kita. Macam pakaian kita sekarang lah. Kita tak akan biarkan orang kata minta maaf tuan-tuan bertelanjang. Moral kita macam itulah. Atas orang kita pun kita berpakaian. Kita dalam rumah kita bebas, tapi kita berpakaian lagi. Ya, apalagi kita luar rumah di tengah orang ramai, lagi berpakaian lengkap. Yang aurat tutupnya pakaian. Jadi ini merupakan di antara benda yang besar. Maka inilah neraca penting dalam Islam. Doa adalah pakaian kita. Baik, selesai satu bab. Ini sebenarnya muqaddimah baru ni. Saya tak bincang lagi tentang isu-isu kaitan dengan doa sekian-sekian detail. Ini baru muqaddimah tuan-tuan. Tapi tak apalah, kuliah asal petang-petang kita tak perlu pinjam macam-macam pun. Kita ambil sebagai satu poin, 2-3 poin yang kita cuba nak bawa dalam olahan kehidupan kita. Kita nak olah dalam bentuk amalan secara kita. Baik, jadi pertama sekali, doa adalah pakaian kita. Kenapa? Hidup ini penuh dengan doa. Kalau boleh tuan-tuan senaraikan, petang ini sebelum maghrib nanti, kalau boleh duduk sekejap, termenung sekejap dalam 10 minit belum maghrib, betul dah ustaz kata, hidup penuh dengan doa. Daripada bangun tidur sampai tidur balik. Betul. Kita akan nampak doa, nak makan, nak minum, nak pakai, masuk toilet, keluar toilet, masuk tandas, keluar tandas, doa ketika nak pakai pakaian, keluar pada rumah, nak masuk masjid, keluar masjid, baca doa ketika nak berwuduk. Semua itu adalah pakaian kita. Baik, selesai satu bab. Yang keduanya tuan-tuan, dalam hubungan doa dengan agama ini, rupa-rupanya di antara benda yang utama ialah, tanda aras utama ialah doa adalah merupakan suatu petanda yang kita bergantung kepada Allah Azza wa Jalla. Doa dalam Islam merupakan satu petanda yang kita bergantung dengan Allah dan kepada Allah Azza wa Jalla. Pegang poin ini. Doa adalah petanda yang kita bergantung dengan Allah Azza wa Jalla. Bergantung dengan Tuhan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, dalam bacaan Fatihah kita. Iyyaka na'budu, hanya Engkau kami sembah. Wa iyyaka nasta'in, hanya Engkau tempat kami mohon bantuan pertolongan. Tuan-tuan nampak tak? Dalam bacaan Fatihah kita, ayat kita baca dalam Fatihah apa dia? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya Engkau kami sembah, tidak yang lain wahai Tuhan. Wa iyyaka nasta'in, Engkaulah tempat kami mohon bantuan pertolongan. Al-isti'anah. Maka dia merupakan petanda aras yang kita bergantung dengan Allah Azza wa Jalla. Doa. Satulah kita nampak, sangat nampak sebenarnya. Ni dalam suasana kita sedang diuji dengan COVID-19 ini, yang menakutkan, yang membimbangkan ini. Tak ada orang selamat dalam suasana sekarang. Tak ada selamat. Pada siapa kita bergantung tuan-tuan? Pada siapa kita bergantung? Di samping jaga SOP, pakai face mask yang kita kena pakai bila kita keluar rumah. Contohnya, pakai bila kita keluar pada rumah kediaman kita, dalam urusan kita luar sana. Dengan kita jaga penjarakan fizikal kita, tak perlu nak bersalam-salaman. Kita tak tahu siapa bawa penyakit kita ke tidak atau orang lain. Di samping itu, ini dia yang kita juga perlu lakukan malam, siang, pagi, petang. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikan kami keselamatan. Hindarkan kami penyakit menakutkan kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikan kami dalam keadaan diberi jagaan oleh-Mu, ya Allah. Penyakit tak menyerang kami dan kami tak kena penyakit menakutkan. Kita doa pada Allah. SOP kita jaga, ya. Jarak sosial kita jaga. Sanitizer kita bawa ke mana-mana. Kita jadikan sebagai pakaian kita juga sanitizer, tuan-tuan. Minta maaf sebut contoh saja. Tetapi masa yang sama juga, nun pada Allah kita minta keselamatan, keamanan, jagaan Allah Azza wa Jalla. Dengan air mata mungkin, dengan penuh khusyuk tawaduk kita,
lepas solat, belum solat, apalagi dalam solat sekarang tak kira solat tak solat dah. Belum solat kita minta doa, kita baca. Akan sebut satu doa kemudian di hujung nanti tuan-tuan kita amalkan bersama. Jadi maknanya doa ini tanda aras yang kita bergantung kepada Allah Azza wa Jalla. Dan ini merupakan di antara kunci utama dalam kita berdoa. Satulah tuan-tuan, dalam kita berdoa, kita minta apa? Kebaikan, kerahmat kepada siapa? Allah Azza wa Jalla. Dan Allah sebut dalam Al-Quran, Allah kata apa? Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Dalam surah Ghafir ayat 60 tadi, kita pegang ayat ini, Allah sebut, dan berkata Tuhan kamu kepada kamu, Allah berkata kepada kita, ud'uni astajib lakum. Doa pada aku akan tunaikan rintihan kamu. Nampak? Al-ikat kita dengan dia. Ud'uni, minta dengan aku. Rintih dengan aku. Mohon kepada aku. Ini adalah tanda aras kita dengan Allah Azza wa Jalla. Dan saya tegas dalam isu saya sebut tuan-tuan, sepatah saya sebut sebelum saya nak lanjutkan sikit isu yang lain. Maka mau tidak mahu, doa adalah merupakan hal yang penting sekali dalam hidup kita beragama. Kita boleh nak tinggalkan doa dalam hidup ini, baik dalam apa keadaan sekalipun. Kita tak berdoa hanya kerana kita diuji dengan penyakit, dengan ujian yang kita tak sanggup hadapi. Saat kita beri Allah rezeki kebaikan pun kita berdoa. Apabila kita rezeki, nikmat, kesihatan baik, doa. Apa dia? Doa syukur. Ya Allah, alhamdulillah, ya Allah, Kau berikan aku nikmat rezeki yang melimpah ruah, anak-anak berjaya, kehidupan rumah tangga baik, dengan nikmat macam-macam. Doa lagi. Doa apa? Doa syukur pada Allah Azza wa Jalla. Itulah sebutkan tadi, doa zikir itu berkaitan. Berkait. Kita dapat nikmat, contohnya kita berzikir, alhamdulillah. Dapat rezeki yang baik, alhamdulillah. Dengan anak kita berjaya dalam exam, alhamdulillah. Kita Allah beri ujian, kemudian sihat walafiat, alhamdulillah. Syukur dengan maksud zikir, alhamdulillah. Doa juga tu. Jadi tuan-tuan, kesimpulan keduanya ialah doa ini merupakan tanda aras yang kita memang berharap kepada Allah Azza wa Jalla. Bergantung harap dengan Allah Azza wa Jalla. Dan sampai Nabi bersabda dalam hadis yang lain, dalam hadis Nabi sebut dalam hadis daripada Al-Imam daripada Imam Muslim, Nabi sebut dalam satu hadis, tuan-tuan ya, saya tengok hadis ini, Nabi kata apa? Laisa syai'un akram 'ala Allah 'azza wa jalla min ad-du'a. Daripada hadis daripada Abu Hurairah, Nabi bersabda, tidak ada suatu kemuliaan yang Allah paling suka daripada hambanya melainkan berdoa. Satu amalan Allah paling suka daripada kita berdoa. Minad doa. Allah paling muliakan, Allah paling suka dan Allah paling angkat darjah kita, akram, dengan kita berdoa kepadanya. Berdoa kepada Allah Azza wa Jalla. Benda yang Allah paling suka, Allah paling muliakan. Hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Dan dalam hadis yang lain daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu bersabda, "Sallallahu min fadlih, fa inna Allah yuhibbu an yus'al." Kata Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, Nabi pernah bersabda, Nabi kata apa? Sallallahu min fadlih. Tolonglah kamu semua minta dengan Allah atas segala kelebihan. Minta dengan Tuhan. Apa saya minta dengan Allah? Kenapa? Fa inna Allah yuhibbu an yus'al. Allah sangat suka untuk dia diminta oleh hamba-hambanya. Fa inna Allah yuhibbu an yus'ala. Allah paling seronok untuk hambanya minta kepadanya, untuk hambanya merintih kepadanya. Allahu Akbar. Untuk sekalian,
Ada riwayat yang sebut Allah menanti bila hamba nak berdoa kepadanya. Allah menunggu hambanya bila hamba nak merintih kepadanya. Sampai tahap tu Allah menanti hambanya siapa nak berdoa kepadanya. Orang tak berdoa ni tuan-tuan, dalam Islam ada hukuman sebenarnya. Dalam ayat surah Ghafir ayat 60 tadi, ada penghujung Allah kata apa? Innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Orang yang angkuh, sombong dengan maksud dia tak nak berdoa pada Allah. Dia angkuh sampai dia tak nak berdoa. Ini memang angkuh sungguh lah ni. Tak berdoa pada Allah, tak berdoa. Kata Tuhan, sayadkhuluna jahannama dakhirin, dia akan masuk ke dalam neraka dengan keadaan hina. Dakhirin maknanya keadaan hina dina. Siapa yang tak nak berdoa? Saya tak fikir di kalangan kita yang belajar agama, duk belajar ilmu ni tak nak berdoa. Tapi ada orang yang degil disebabkan hati dah mati dengan dosa maksiat, oleh kejahilan dia kerana dia tak belajar ilmu, ya, dia tak berdoa waktu makan, minum, pakai pakaian, naik kenderaan, nak tidur, nak bangun tidur, dia tak berdoa. Sebab apa? Dia jahil. Ini kita takut. Orang macam ni, kata Allah Azza wa Jalla, sayadkhuluna jahannam dakhil, akan masuk ke neraka dengan hina. Dia akan masuk ke dalam neraka dengan hina dina. Jadi kita boleh bayangkanlah tuan-tuan, bila manusia sampai tahap langsung tak ada doa pada Allah, nak makan, minum, makan terus, palahap dengan makan, minum, sampai doa tidak ada sepatah. Bangun tidur pun tak ada doa, bangun tidur tak ada doa, bangun nak tidur tak ada doa, keluar rumah pun doa. Ini merupakan satu kesilapan besar dalam beragama. Masya Allah, tak nak jadi macam tu tuan-tuan. Justru ringkas bicara saya dalam kesempatan berbaki sekitar 10 minit saja lagi pada sekarang ni tuan-tuan, ialah yang ketiga terakhir pada petang ini. Maka doanya tuan-tuan merupakan, kita sebut sebagai, ini ringkas ya, tuan-tuan, pertama sekali ialah dia adalah tanda aras ketaatan kepada Allah Azza wa Jalla. Doa ini setanda aras segi taat kepada Allah Azza wa Jalla. Yang kedua, doa ini merupakan tanda aras yang kita lemah, kerdil si Allah Azza wa Jalla. Kita nak berpegang kepada yang lebih gagah, yang lebih kuat, Allah Azza wa Jalla. Kita lemah selemah-lemahnya, tak ada kekuatan. Kita sakit demam, kalau Allah tak beri kesihatan, tak akan sihat kita buat selama-lamanya. Datang ujian musibah ke atas kita, kalau Allah tak angkat musibah, kita akan sejahtera selama. Tak akan sejahtera dalam musibah berpanjangan. Makna kita lemah. Jadi orang berdoa tandanya lemah. Bila lemahnya dia minta kepada Yang Maha Agung, Maha Esa, Maha Kuat, Maha Perkasa, Maha Agung. Siapa? Allah Azza wa Jalla. Allahus Samad, Allah tempat bermohon. Tanda aras. Yang ketiganya, doa ini adalah ibadat kepada Allah Azza wa Jalla. Ad-du'a huwa al-ibadah, sebagian hadis daripada Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu. Hadis An-Nu'man bin Bashir bersabda, ad-du'a huwa al-ibadah. Doa adalah ibadat. Jadi maknanya yang melengkapkan ibadat kita bukan setakat sembahyang solat. Doa melengkapkan ibadat kita. Bukan setakat kita bersedekah derma, tetapi doa melengkapkan ibadat kita yang lain. Setakat kita baca Quran, doa melengkap ibadat kita. Bermakna doa ni satu benda melengkapkan ibadat kita. Quran dibaca, doa dibaca. Zakat tunaikan, doa dibaca. Sedekah ditunaikan, doa dibaca. Semuanya kita iringkan dengan doa kepada Allah Azza wa Jalla. Dan doa ini, tanda aras di tuan-tuan, menunjuk kita ini dikasihi oleh Allah Azza wa Jalla. Allah kasihkan hambanya yang merintih kepadanya. Allah benci hamba yang
kufur engkar kepadanya. Maka doa ini tuan-tuan, tanda aras yang kita dikasihi oleh Allah. Mahbubun indallah. Mahbubulillah, makna kita dicintai oleh Allah, dikasihi oleh Allah Azza wa Jalla. Dan yang seterusnya, doa ini boleh menjadi sebab untuk diangkat daripada kemurkaan Allah Azza wa Jalla. Al-Fadhil Ustaz Rosidi Mansur, moga sehat walafiat insya-Allah. Doa ini merupakan tanda aras yang kita ini boleh angkat musibah dari kita, musibah rafa' ad-darar daripada kita. Ini antara teras daripada doa kepada Allah Azza wa Jalla. Banyak lagi sebenarnya doa ini kalau kita nak bincang dalam kesempatan masa terbatas ini memang tak selesai. Tapi saya ambil tadi aspek-aspek yang sudah sebut awal tadi, aspek amalan segera kita. Saya nak sangat tuan-tuan, saya termasuk saya sendiri, kita jadikan doa ini pakaian harian kita, pakaian malam, siang, pagi, petang, waktu susah senang, doa pakaian kita, rintih doa dan munajat kepada Allah Azza wa Jalla. Tinggal lagi nak doa bahasa Arab, bahasa Melayu, terserahlah. Bagaimana kita baca doa di luar solat, tak ada masalah. Silakanlah nak baca bahasa Arab pun ya, Melayu pun ya, tetapi kalau kita mahu bahasa Arab, baiklah. Tapi bahasa Arab pun kena faham makna kita baca. Tapi kalau tak faham pun baik bahasa Melayu. Terus, ya Allah ya Tuhanku, mula dengan Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah ya Tuhanku, mohonku kepadamu keselamatan, kesihatan. Contohnya, tutup dengan selawat dan tahmid. Penghujungnya ucap balik Allahumma salli ala Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Yang penting doa dengan keinsafannya, dengan pengetahuan kita apa kita minta. Penghujung tuan-tuan, penghujung ni sekiralah dalam kesempatan pandemik Covid yang belum selesai. Hari ini angka dah meningkat 9,020 kes, besok mungkin 1,000 tak tahu, dan lusa akan lockdown. Tuan-tuan sekalian, kewajipan berdoa jangan abaikan. Demi Allah Subhanahu wa taala sebut pada petang ini, doa pada Allah Azza wa Jalla. Di samping jaga SOP, tak perlu kita nak pulang ke kampung, tak perlu kita nak berjalan-jalan santai, tak perlu kita nak keluar rumah tanpa sebab, tak perlu kita nak masuk dalam masyarakat ramai-ramai, tak perlu. Jaga diri kita masing-masing dengan patut SOP. Doa kita panjatkan. Satu doa yang saya minta tuan-tuan tolong amalkan malam, siang, pagi, petang sampai bila-bila, ialah doa yang berbunyi apa dia tuan-tuan? Iaitulah Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Tolong baca doa ini malam siang ribuan kali pun tak apa. Belum solat, lepas solat, di mana berada kita dalam kenderaan, di rumah, kediaman kita, selepas solat sembahyang, tolong baca. Secara nak ramai-ramai pun ya, sendiri pun ya. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Minta Allah angkat penyakit, kita tak uji penyakit oleh Allah, dan kita diberi kesejahteraan. Ini hadis daripada siapa tu? Daripada hadis Imam An-Nasa'i, Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu. Hadis sahih. Maknanya, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Maknanya ialah dengan nama Allah yang tidak ada sebarang kemudaratan, dengan nama Allah yang tidak memberi mudarat bersama namanya dari sesuatu di atas bumi ini dan juga di langit sana. Dialah Tuhan yang mendengar lagi maha mengetahui. Bacalah. Kita sebut dengan nama Allah bahawa Allah tak ada kemudaratan bagi Allah. Allah tak akan beri kita kemudaratan. Allah beri kita keselamatan. Allah tak beri kita ujian, Allah beri kita keamanan atas namanya langit dan bumi. Sebab Allah maha kaya dengan kekuasaan. Kita minta Allah angkat penyakit, ganti keselamatan. Allah angkat daripada kita keburukan, Allah ganti kenapa? Dengan keamanan. Itu yang kita doa kepada Allah Azza wa Jalla malam, siang, pagi, petang. Maka tuan-tuan, kesimpulannya, doa ini saya kira doa yang wajib kita baca malam, siang, pagi, petang tanpa cuai. Saya harap sangat-sangat tuan-tuan sekalian yang saya bercakap pada petang ini betapa
Jangan kita abaikan, kerana ia merupakan satu amanah yang besar dalam agama, lebih lagi dalam suasana kita sekarang diuji Allah dengan ujian yang menakutkan, yang kita tak tahu bila boleh selesai, tapi sekurang-kurangnya kita akan membacanya dalam keadaan penuh keinsafan. Apa bacaannya? Bismillahilladzi la yadurru ba'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul 'alim. Bismillahilladzi la yadurru ba'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul 'alim. Bismillahilladzi la yadurru ba'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul 'alim. Bismillahilladzi la yadurru ba'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul 'alim. Itulah sekadar pertemuan kita petang ini. Mudah-mudahan kita akan hidup dalam suasana penuh kerahmatan, penuh keselamatan, penuh keamanan. Dan saya yakin tuan-tuan, dengan ujian pandemik COVID ini mengajar kita banyak perkara. Mungkin dosa kita, kesilapan kita, kelemahan di kita, kekurangan kita, mungkin sebabnya banyak daripada kesalahan kita. Allah uji kita sampai peringkat baginda rupa. Di sana sini kematian dah cukup banyak, dah 2,000 lebih kematian, puluhan sehari. Seorang ayah meninggalkan anak-anak, seorang ibu meninggalkan anak-anak, seorang atuk meninggalkan cucu-cucu yang dikasihi, seorang abang tinggal adik yang dicintai. Kerana kematian mengejut COVID-19 ini, cukuplah mengajar kita untuk kita sama-sama bermuhasabah kembali kepada Allah Azza wa Jalla. Dan saya ajak tuan-tuan, marilah sama-sama kita pertahankan keimanan kita, pertahankan kebaikan amal kita dengan doa munajat kepada Allah sebanyak mungkin. Mudah-mudahan Allah berikan kita kerahmatan, keselamatan, kebaikan dan kemuliaan, insya-Allah. Terus berdoa kepada Allah Azza wa Jalla. Doa kepada rakan kita yang lain. Jangan lupa, jangan lalai, insya-Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul 'alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul 'alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas sami'ul 'alim. Rabbana 'alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, taqabbal ya karim. Penghujung tuan-tuan, sesiapa yang nak infak untuk dana surah An-Nur, silakanlah di atas nombor yang tertera. Semua perlukan bantuan tuan-tuan, dan mereka nak lebih kurang 10,000 untuk tujuan renovation 2-3 perkara. Mudah-mudahan ini saham kita insya-Allah ke akhirat nanti. Wallahu alam. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.